kasih sebab wish tadi. Kalau tak sangka pula tak sempat pergi kat sini. Sebab berada di Korea. Oh, sebelum ni. Awak ni obat. Apa tak? Tiba-tiba. Tu dah rock pun. Macam nak wish happy birthday dengan Korea? Yelah tak, macam nak wish happy birthday dengan Korea? Ah, beli kat bawah ke? Gantai. Wah, orang berus dah sampai. Boleh kan? Boleh kan? Boleh kan? Boleh kan? Boleh kan?